Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke, sebelum kita mulai mereaksi video kali ini, saya ingin menanyakan guys, bagaimana kondisi banjir di Malaysia pada saat ini? Apakah sudah membaik? Apakah air sudah mulai surut? Apakah hujan masih berlangsung? Apa gimana? Tapi apapun yang terjadi, saya doakan semoga ini semua tetap cepat berlalu guys ya, nggak berlama-lama. Semoga pemulihan juga cepat dilakukan dan bantuan-bantuan bisa tersalurkan dengan baik gitu guys. Oke, kali ini saya ada sebuah video yang dikirim oleh teman kita di Instagram. Sini ada video berjudul Rumah Ebius Musnah Sekelip Mata Nabil Sebak. Ini dari Meletop dan pada saat ini sedang trending kelima di Malaysia guys. Oke, kita lihat sama-sama guys seperti apa videonya. Kembali kita dalam Meletop edisi khas Kongsi Kasih. Seperti yang awal kita katakan tadi, Karina, antara selebriti yang turut terkesan dengan bencana banjir ni adalah abang kita sendiri. Jadi kita nak persilakan beliau, Abang Abi Yus. Beliau ini pelawak guys ya. Berapa? Assalamualaikum bang, khabar baik? Waalaikumsalam. Baby. Abang. Allahu Akbar. Sila duduk bang. Baik, terima kasih. Allahu Akbar. Abang Abi Yus ni macam abang saya sendiri Ya, dah. abang kita semua. Betul. Kita tengok dia daripada kecil. Tak menyesal ya. Tak menyesal. Tak menyesal. Abang tak menyesal dapat adik macam ni? Saya bertuah. Alhamdulillah. Takut dia menyesal. Bang, Ya. tadi saya borak-borak dengan Kak Lina. Okey. Dan kita tahu Kak Lina adalah jiran abang sendiri kan. Ya, Dan betul. memang Allahu Akbar bang. Allah uji abang. Dahsyat lah bang. Kan? Apa okey, cuba abang cerita daripada awal kejadian ni, daripada hari yang start banjir tu sampai berlakunya sesuatu pada rumah abang sendiri. Okeylah, pertama sekali saya nak beritahu sama ada dia adalah hukuman ataupun musibah ataupun dia adalah ujian, apa pun kita kena redha terima. Betul bang. Okey. Betul. Apa yang berlaku dekat Salut, saya tak tahu yang mana satu, tetapi saya tetap redha terima. Bermula daripada sebenarnya tengah hari itu. Okey, rumah ni sebenarnya saya sedikit-sedikit banner dah 4 tahun. Maklumlah kan, ada 10,000 kita buat. Campak, Lepas tu ada betul. sampailah ke Betul, bang. sampailah ke dia nak jadi lagi 10%-nya pun. Allahu Akbar. bagus. Dan saya bercadang untuk pindah pada ujung bulan Hujung ni. bulan ni bang. Ya. Pada tengah hari itu saya pergi tengok orang pasang wallpaper. Masya Allah jadi kayak gini Pasang rumahnya guys. wallpaper apa semua. Lepas tu sampailah dekat nak maghrib. Saya pun cakap waktu tu hujan. Saya cakap dengan abang tu, Hancur, abang yes. kena keluar dulu sebab dia ada jembatan kan. Saya takut air naik sebab saya dah tengok air tu ada nak naik dekat sebab sebelum ni pernah naik tetapi tak sampai ke rumah saya. Okey. Lepas tu saya cakap abang keluar dulu sebab kereta abang rendah. Abang tu keluar. Elok saya nak balik selepas isyak baru nak balik ke Kuala Lumpur. Ya. Itulah dengan izin Allah digerakkannya hati Ustaz Ashraf Surin untuk WhatsApp saya sebab saya pun ada buat sedikit-sedikit lah, tak ada banyak lah Bantuan. misi-misi bantuan ni, betul. tapi bukanlah duit saya. Saya tim penggerak, Okey. tolong gerakkan saja. Jadi dia WhatsApp, dia kata siapa-siapa yang free sekarang dia kata datang ke Bukit Kapar sebab kita ada 800 pack nak bungkus dan nak hantar. Okey. Bagi bantuan. Saya kata saya free Ustaz. Okey, saya pun gerak. Ustaz, abang Elok bergerak. saya keluar daripada rumah tu lebih kurang dalam sampai di Sungai Serai, air dah penuh dekat jalan. Allah. Lepas tu polis kata kalau nak jalan juga terserahlah dia kan. Jadi saya jalan pelan-pelan. Lepas. Alhamdulillah lepas. Lepas di air tu saya dapat call daripada sebab di rumah tu ada yang tinggal orang buat rumah Tukang tu. abang lah. Tukang Tukang tu abang ada suami isteri, lepas tu ada budak yang jaga tu. Budak Indonesia. Dia call, dia kata bang, air dah masuk dalam rumah. Saya kata Allah Akbar. okeylah tak apalah nak buat macam mana, besoklah aku pergi tengok. Aku ada kerja ni cakap dengan dia kan. Okey dia pun diam. Saya pun pergi. Terus pergi sampai dekat lokasi di kapal, saya tengah packing, dapat call. Saya tengok number tu, saya dah agak sesuatu berlaku. Tapi dia kata, bang, rumah abang dah sengit, dia kata. Allah. Habis kau sekarang dekat mana?
Dia kata saya keluar tapi saya nak ke kiri tak boleh, ke kanan tak boleh. Dia kata air terlampau laju. Laju tinggi. Dia kata dah laju naik. dan dah pagar dada. Uish. Saya kata sebelah tu ada rumah yang belum siap, chalet, belum duduk, dah siap. 3 tingkat. Kau cuba berenang pergi dekat situ, kata dengan dia. Dia kata tolonglah, dia kata saya telefon apa ni 999 tak dapat. Sebab situ lain dah. Betul, dah habis dah. Tiang lampu semua dah tak ada terjun dah. kan. Lepas tu saya kata tak apa, saya telefon Balai Polis Batu 14. Ya kita kelang kabut kan, kita telefon tu salah. Saya patut Batu 18. Tapi Balai Polis Batu 14 tu dia telefon ke Balai Polis Batu 18 bagi tahu ada ni kan. Lepas tu dia kata dia akan pantau insya-Allah. Okey, saya pun terus buat kerja. Kejap lagi saya dengar suara menangis. Dia kata bang, dah tak ada dah rumah abang. Allahu Akbar. Dia kata rumah abang dah tak ada, dia kata. Saya apa yang saya nak buat? Saya kata ya Allah ya Tuhanku. Allah. Setakat tu yang kau bagi kat aku. Itulah. Allah bang. Kita doa Allah balas dengan abang satu rumah ligai dekat syurga bang. Sebab kerana abang bersabar dengan ujian yang macam ni bang. InsyaAllah. Iya, ya, 4 dia tahun sabar abang ya. cuba bina satu rumah, tinggal 10% je lagi hanyut bang Tapi sebenarnya orang lain lebih dahsyat ujian daripada lah, saya. Jadi saya sebenarnya tak sedih pun Allah sebenarnya. Akbar. Ikhlas saya katakan. Sebab apa? Sebab sekurang-kurangnya orang dah tahu. Selama hari ni kalau orang cakap artis tu tak usaha, tak simpan duit, saya usaha. Allah Akbar. Cuma orang kata apa? Perancangan kita tu tak sebaik perancangan Allah. Betul. Dan saya sebenarnya saya cuba untuk tidak mengalirkan air mata. Sebabnya yang jadi saya mengalirkan air mata tu bila saya tengok orang lain yang lebih dahsyat ujiannya daripada saya. Saya dah biasa. Saya dah biasa dengan ujian ni. Saya diuji dengan sakit sampai 2 tahun kan. Tetapi apa yang saya bersyukur 2 tahun kerana sakit Allah pun masih bagi saya lagi nafas untuk Ya Allah. saya teruskan hidup. Bah, saya rasa macam syukur sangat sebab hari ni Allah bagi kita tengok dengan mata kepala kita sendiri, dengar dengan telinga kita sendiri satu keadaan, satu suasana yang macam ni sekali diuji, tapi kesabaran abang betul-betul menginsafkan abang. Saya Dia rasa macam sedih sangat. itu semua sebab saya terus terang saya katakan kekuatan saya ni adalah daripada izin Allah dan juga kekuatan adik-beradik saya, keluarga saya yang sentiasa bila ada masalah dekat saya dia cepat hubungi saya dan cepat bagi kata-kata semangat. Dan juga Allah kirimkan kawan-kawan yang hebat-hebat di keliling saya yang dengar saja terus call saya, bang tenang bang apa semua. Benda itu yang buatkan saya kuatnya saya rasa. Kan orang aku mungkin tak kuat tapi kawan-kawan aku yang ada di keliling aku ni kuat. Jadi saya tompang kekuatan dia untuk ini. Tapi ikhlas saya katakan kepada semua penonton hari ini, saya dipanggil bukan saya minta untuk duduk di sini supaya janganlah anggap saya merayu-rayu untuk minta apa-apa saja. Tidak, ikhlas. Insya-Allah. Saya tidak minta apa-apa pun, cuma doa saja. Betul. Supaya saya terus istiqomah dengan kekuatan ini, dengan kesabaran ini. InsyaAllah bang. InsyaAllah. Dan kita harap ini satu pengajaran dan peringatan untuk kita semua bang yang dekat luar sana tu. Jangan kita lepas pandang kawan-kawan kita, mereka-mereka yang tengah terkesan ni, kita buat relax, kita buat tak tahu tak. Kata-kata pun boleh bagi kata semangat. Kan? Kata-kata pun boleh menaikkan satu-satu orang kan. Jadi mungkin Abang Abi nak bagi kata-kata semangat kepada mereka yang menjadi mangsa banjir kan, yang mungkin alami benda yang sama seperti mana yang Abang Abi alami. Baik, terima kasih. Semua ada impian. Betul. Semua ada keinginan. Betul. Tak ada satu orang pun ingin mencari masalah atau berjumpa dengan masalah. Tetapi adakah kita sentiasa setiap hari berfikirkan tentang indah? Setiap hari kita berfikirkan tentang nikmat. Sedangkan kita lupa bahawa setiap keburukan dan setiap kesakitan itu adalah datangnya juga daripada Allah. Kenapa kita harus nak menerima benda yang baik-baik je, sedang yang tidak baik kita tak terima? Redolah. Sesungguhnya di sebalik kesakitan itu dia ada nikmat yang begitu indah. Selepas kita sihat, selepas kita susah, nikmat itulah sebenarnya yang sepatutnya kita tunggu. Betul bang. Kan? Sebab apa yang ada hari ni
bukan milik kita. Itulah bukti yang amat nyata pada saya. Walaupun dia dah ada di bibir saya, tetapi belum tentu saya dapat telan dia. Benar. Itu saja kekuatannya. Benar banget. Janganlah, saya faham ya. Orang akan cakap, engkau bolehlah cakap. Ialah syukur alhamdulillah Allah bagi saya untuk bercakap. Tapi saya juga ingin memberitahu, rumah orang lumpur masuk, orang bersihkan. Rumah saya masuk dalam lumpur. Allah Akbar. Jadi nak bersihkan apa pun saya tak tahu. Dia memang dah bersih dah. Bang, Allahu Akbar. Kadang macam ni. Boy, kuat. Sangat kuat bang. Dan kekuatan ini datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita harap kekuatan yang sama, semangat yang sama Allah turunkan kepada semua yang sedang diuji, sedang diduga ni. Kan? Macam abang cakap tadi tu memang betul, kan? Bila mana kamu kata kamu beriman, selagi kamu tak diuji, macam mana kamu boleh kata kamu ada iman kan? Ujian ini sebenarnya 40 hari kita tidak diuji, kita jauh dengan Allah. Betul. Satu, keduanya sebenarnya hidup ini sentiasa dalam ujian. Kita lahir, kita dalam ujian, sampailah kita meninggal besok kita dalam ujian. Sakit ujian, senang ujian, menangis ujian, ketawa ujian, semua dalam ujian. Allah. Jadi apa nak kita fikirkan lagi? Kan happy go lucky lah. Tapi walau macam mana pun kita nak ucap ribuan terima kasih pada Abang Ebi kan sebab sudi share pengalaman. Yalah sebenarnya kita dengar ni pun kita rasa macam ya Allah beratnya. Kalau kita dengan keadaan saya lah sekarang ni, kalau saya diuji dengan apa yang abang sedang diuji ni, saya terus terang cakap saya tak boleh handle. Mungkin saya tak boleh. Bayangkanlah abang boleh datang sini, boleh bagi punchline lagi. Bang, bukan mudah bang. Ya Allah, hai. Bang, kita doakan kesihatan abang. Amin. Terima kasih banyak. Saya datang. juga mendoakan semua. Kan? Sebenarnya Eli ni bukan jiran saja, tapi dia adalah penyelamat kepada tanah saya tu. Allah Akbar. Baik, bang. Kejap lagi kita PM tepi, ada benda nak cerita dengan abang ni. InsyaAllah. Sekejap lagi kita akan bersama dengan pasangan suami isteri yang juga turut terkesan dengan bencana banjir ni. Uyaina Arsyad dan juga Raja Syairan selepas ini dalam Meletup edisi khas Kongsi Kasih, kembali selepas ini. Meletup. Wow. Terus terang saya baru pertama kali ya melihat Abang Ebius ini. Saya lupa, saya mungkin belum pernah melihat film dia, atau mungkin sekilas saya pernah melihat film dia atau gimana. Tapi memang saya selalu melihat wajah dia gitu guys. Saya seperti familiar gitu dengan wajah dia. Ternyata banyak juga selebritis yang terkesan dengan banjir ini guys ya, termasuk Abang Ebius ini. Namun yang saya dapat rasakan, yang saya dapatkan dari pemaparan beliau kali ini sangat positif guys. Beliau orangnya sangat positif sekali. Beliau paham betul tentang makna musibah, makna ujian, dimana ketika kita ikhlas terhadap ujian itu, ini akan menjadi pahala bagi kita ya. Kenapa? Karena setiap kali kita guys diuji dengan musibah, dengan penyakit segala macam, di balik semua itu Allah sedang mengampuni dosa-dosa kita gitu guys. Ini bedanya orang-orang yang beriman ya dengan orang-orang yang mungkin tidak ada keimanan di dalam hatinya. Ketika dia mendapatkan ujian, dia akan berkeluh kesah, dia akan protes, dia akan su'uzon. Dia tidak tahu di balik semua itu ada hikmah, di balik semua itu ada kebaikan untuk kita sendiri guys. Sebenarnya bukan hanya musibah, bukan hanya kesakitan yang menjadikan ujian. Sebenarnya waktu yang diberikan kepada kita semua itu juga adalah ujian nih guys. Allah akan menanyakan setiap detik, setiap menit yang diberikan kepada kita, kita gunakan kepada hal apa, itu akan menjadi juga ujian bagi kita. Kita akan diberikan pertanggungjawaban, kita akan ditanyakan pertanggungjawabannya gitu guys di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala atas setiap detik, setiap waktu yang diberikan kepada kita semua. Tentu Abang Ebius ini dan juga yang lainnya adalah orang-orang pilihan yang Allah pilih. Seperti yang kita lihat ketegaran yang ditampilkan oleh Abang Ebius dalam menyikapi musibah ini. Beliau tetap positive thinking, beliau tetap ikhlas, beliau tetap berusaha setegar mungkin untuk tidak menampilkan kesedihan yang menurut saya pasti sedih guys. Selama 4 tahun membina rumah dan dalam sekelip mata hancur lebur, dan ini juga menunjukkan kekuasaan Allah bahwa
seberapa besar pun usaha kita untuk mendirikan sesuatu, itu bisa hancur sekejap mata dengan kekuasaan Allah. Jadi jangan pernah kita sombong dan congkak di atas muka bumi ini, di atas buminya Allah. Tetaplah kita menyerahkan semuanya kepada Allah. Tentu sebaik-baik rencana seperti apa yang Abang Ebius tadi bilang adalah rencananya Allah, dan Abang Ebius sangat paham betul tentang ini semua gitu guys, bahwa 4 tahun adalah usaha yang dia rencanakan, tapi ternyata Allah berencana lain. Dan saya sangat salut, saya menemukan seorang figur yang secara mental matang, secara iman insya Allah lebih baik dari kita semua, dari saya terutama. Kita bisa mengambil banyak pelajaran dari apa yang sudah di-share kepada kita semua dari Abang Ebius kali ini guys. Oke guys, sekian dulu mungkin untuk video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.